Dalam video ini, kami nak kongsi cara bayar bil air Selangor anda dari akaun CIMB Bank secara jompe menggunakan aplikasi perbankan CIMB Okto. Pertama sekali, selepas anda masuk ke aplikasi CIMB Okto, pada laman utama ini tekan pada jompe. Kemudian tekan New Jompe. Pada bahagian ini, untuk pembayaran bil secara jompe, anda perlu isikan nombor bila kod untuk air Selangor. Bagi bayaran bil air Selangor, nombor bila kod adalah 4200. Untuk REF1, perlu isikan nombor bila kod untuk air Selangor pada ruangan yang disediakan. Untuk REF2 pula, anda perlu kosongkan. Anda juga diberi pilihan untuk menyimpan maklumat akaun bil air Selangor ini dengan menekan pada Save as Favorite. Jika sudah selesai, tekan Next. Seterusnya, isikan jumlah bayaran bil yang ingin dilakukan. Jika sudah selesai, tekan Next. Pada bahagian pengesahan ini, pastikan nombor akaun air Selangor dan jumlah bayaran bil seperti yang dipaparkan adalah betul. Jika sudah selesai, tekan Approve via Secure Tag. Akhir sekali, ia akan paparkan status bayaran bil ini. Untuk kongsi atau simpan resit transaksi bayaran bil ini, tekan butang share. Setakat itu saja video kita pada kali ini dan nantikan video kami yang seterusnya. Bye!